Di emang adik peganglah steering. Dek, abang tolong kan dek. Dek, pening dek, pusing je dek. Berhenti dulu bang. Tegakkan steering dek. Ah, aduh, oi. Eh, stop bang. Abang stop. Ah, okey. Ada ada, tukar adik tak pandai. Kat muka astagfirullahalazim. Ah, ikut anak mana? Adik jangan kacau abang. Hai. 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 Azing, peace, peace. Yeah.
Yeay, high five. Abang tadi high five juga. Tadi abang dah gol dulu kan, high five dulu. Okay. Satu, dua, mula. Ah, cepat bang. Jaga dek, jaga dek. Cepatlah bang. Wow. Cik baik. Ah, bang jaga bang. Dek, tekan, tekan, tolak. Tekan je, tak payah gini-gini eh. Ah, kuat-kuat sikit dek. Wow, cik baik. Ada yang tak payah gini. Ni, tekan je sini, tak payah gini-gini, gini je. Wow, sikit lagi. Wow. Wow, sikit lagi, cik baik. Wow, oh, tak masuk. Wow. Oh, go! Go! Melo, melo! Melo, oh! Melo! Melo, melo! Kanan, kanan! Ah, kiri, kiri! Ah, kanan! Ah, kiri! Hop, kiri, kiri! Kanan. Okey, tegak je. Kanan. Kiri. Ha. Eh, dapat. Top point. Kanan, kanan. Ha. Oh. Oh, tak dapat. Oh. Oh, oh. Ah, tunggu dia ambil jam. Wow. Oh, langgar orang. Tak, itu tak boleh masuk duit. Ha. Adik, tekan ni. Anu api, api. Api itu. Ya. Nanti abang kat sini pula. Padam, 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 adik. Padam, padam, padam. Padam, padam. Padam, padam. Padam api dek, padam api dek. Kejar api dia, padam api. Padam yang muka, muka orang tu eh. Tu yang muka orang tu dek. Yang muka orang tu. Ha tu, ha tu. Ha tu, ha. Ada kat situ je, nanti dia jalan. Kat sini je. Ha. Ha, tu. Ha, tu. Ha, ha. Okey. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okey, sedia. Go, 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 dia kata. Ready, go. Padam, padam api. But
Ada api je, api je. Yang sebelah orang tu apinya. Tak terpadam ya? Padam muka orang hantu tu. Hantu api tu. Hantu api. Kejar satu-satu. Yes. Target dia je. Biar dia padam. Sampai dia padam. Ikut je, ikut je. Tak padam-padam. ikut je dia, ikut je dia. Ikut je dia. Tahu tak apa? Aduh. Tekan apa? Ni. Tekan adik ke Haziko? H. Ay, salah lah. H dulu. A dua kali. Lagi sekali. Zeng. I. U. O. Tak boleh. Q je lah. Abang. Baik. Zeng. Q. Ni. Q. H. Apa nama? H. Nama pendek je. Okey, buat apa? Tekan ni. Mana? Ribbon. Okey, next. Tekan. Ni nama. Tekan lagi. Tak boleh dah. Tekan ni. Jangan. Ni ha. Boleh pilih. Tekan ni. Ni. Nak pilih yang lain pun boleh. Ni. No time. No time. Okey dah. Tekan ni. Sekejap. Ayah masukkan tu je. Dek, jangan tekan ni Jangan tekan ni. Nak yang mana? Ni ke ni? Okey, sabar. Ni warna pilih. Ni. Dah. Pilih warna lain pula. Ni. Lagi. Okey, lagi. Lagi, last. Okey, jap. Lepas tu apa? Ni kot. Kan? No time pula. Print. Jap. Alah, you like. Apa tak sana? Tak nak. Nak print yang tadi. Print yang tadi. Tak ada printer, sabar je lah. Sekejap. Ambil gambar pun tak boleh. Jalan.
lagi bang. Sikit lagi bang. Sikit lagi bang. Cuba lagi bang. Sikit lagi bang. Sikit lagi bang. Sikit lagi. Sikit lagi. Cuba lagi. Boleh lagi. Relax, relax. Masuk. Ah, relax, relax. Adik, sini, adik. Dah, relax, go. Oh, sikit lagi. Adik. Oh. Oh. Ah, boleh lagi, boleh lagi. Oh, cuba lagi. Oh. Aduh, baik. Okay, relax, relax, relax. Sikit lagi. Don't stop dia kata. Gambar, relax, relax, relax. Tu ambil lagi. Ni habiskan dulu ni. Okay, cuba lagi. Last. Wow, terlebih kurang. Ni mom boleh tekan ni. Ni mom boleh tekan ni. Tekan semua ni. Bagus. Okey bang, peace peace abang. Okey, ani. Okey, jalan. Jangan langgar orang eh. Tengok depan. Adik ikut abang. Adik. Adik. Lambai. Lambai, lambai, adik. Adik. Hei. Sabar je lah. Okay. Langgar siang.
Oo. Oh. Sabi. Is bang ade sinila. Okay, jangan amin. Adik gaya dia. Eh. Yeah. Ah, abang jangan baling. Eh, boleh baling ya? Dek, macam tak kena je, dek. Lalu tangga, dek. Dek, lalu tangga sini. Lalu tangga tu licin. Adik, lalu tangga. Dek, pis. Dek. Ha, Diko. Okay. Dah. Nyanyi ni. Buai laju-laju. Sampai pokok sana. Apa dalam baju sekuntum bunga Cina. Ha, tu pandai pun. Ha. Kalau ke depan, kaki lurus. Kalau ke belakang, kaki bengkok. Oh, naik. Ini. Okey. Ha, lompat ni, lompat, lompat ni, lompat ni. Lompat. Lompat si kata lompat. Jangan lagu dia lupalah. Adik. Lompat si katak, lompat eh. Lompatlah tinggi-tinggi. Betul tak, dek? Dah, lagi lah. Dah. Ha, lompat, lompat bang, lompat bang, lompat. Lompat ni, lompat bang. Lompat bang, lompat ni. Dah.